Hai. Saya berada dekat Wat Sultan Zaharah Kuala Terengganu. 39 minggu. Baby tak ada kontraksi. Kali ni berbeza sikit macam sebelum ni. Berbeza sikit dengan Arisa. Ini kali kedua lah. Sebab Arisa dulu ada kontraksi. So orang cakap kalau ada kontraksi senang nak beranak, senang nak buka lubang. Ni dia sakit bawah je. Kontraksi tak ada. So hari ni masuk kena serah diri sebab TPM kena induce. Induce maksimum 4 kali. Satu kali pun dah rasa sakit dah. Sebab nak tengok jalan tu buka. Kalau tak kena, kalau tak kena operate, apa nak jadi, jadilah. Asalkan baby selamat. Baby selamat tu je. Baby selamat. Sebenarnya sejujurnya lega hari ni masuk hospital macam check in, sebab saya terlalu penat sangat. Penat jaga Arisa sebab panjang mengandung kan, kena tunduk-tunduk. Lebih-lebih lagi duduk rumah mak mertua kan, so macam terbatas sikit lah. Saya lembik ni, doa je lah dia memudahkan. Dia besar, muka kena besar. Macam tak nak kena buka jalan je, 3 cm tu dah boleh masuk beranak dah. Cumanya nak kena tunggu lubang buka tu. Lubang nak kena tunggu jalan tu. La ilaha illa kuntu minas zalimin. La ilaha illa la ilaha illa Allah kuntu minas zalimin. La ilaha illa Allah kuntu minas zalimin. Betul. La ilaha illa anta kuntu minas zalimin. La ilaha illa anta kuntu minas zalimin. Aku ingat doa yang tu je lah. Mak mertua aku ajar tadi, bawa je ajar tadi. Nervousnya. Okay, tak payah fikir pasal ubat tu. Beranak je. Nak tengok video terang je. Nak jagi pukul 12 boleh makan. Jagi pukul 12 makan. Bawa ada tenaga sikit. Makan. Pukul 2. Ada lagi 2 jam sebelum cucuk ubat. Begitulah Wan Anu. Harapnya cukuplah semua orang, semua ibu mengalami